Shalom dan selamat pagi saudara-saudari yang diberkati Tuhan. Pada hari ini, kita akan mendengar satu renungan yang bertajuk, Jika Aku Terlambat. Ayat kunci kita terdapat dalam 1 Timotius 3 ayat 14 dan 15. Semuanya itu kutuliskan kepadamu, walaupun kuharap segera dapat mengunjungi engkau. Jadi, jika aku terlambat, sudahlah engkau tahu bagaimana orang harus hidup sebagai keluarga Allah, yakni jemaat dari Allah yang hidup, tiang penopang, dan dasar kebenaran. Paulus selalu berfikir ke hadapan tentang bagaimana dia akan memajukan Injil. Setelah beberapa ketika, dia mempunyai ramai orang dan jemaah untuk dipantau. Walaupun ini memerlukan banyak masa untuk pergi ke suatu tempat, namun Paulus sering menulis surat-surat supaya, jika aku terlambat, engkau tahu bagaimana orang harus hidup sebagai keluarga Allah. Paulus menunjukkan kepada kita bahwa walaupun Anda sakit dan terbatas di rumah atau di tempat tidur Anda, seseorang boleh dengan menggunakan tulisan untuk memperluaskan pengaruhnya. Dalam dunia hari ini mungkin merangkumi daripada surat-surat fashion lama kepada cara moden melalui email, Facebook, Twitter, mengirim teks, menelepon, atau melalui cara lain. Sama seperti Paulus menggunakan semua cara yang boleh didapati pada zamannya untuk menyebarkan Injil, kita harus melakukan perkara yang sama. Kita tidak pernah tahu apa pengaruh berkat yang kita dapat dengan hanya beberapa patah perkataan kasih dan dorongan kepada ahli keluarga, sahabat, atau orang lain yang tinggal jauh. Kata-kata mempunyai kuasa untuk menyampaikan perasaan dan makna yang mendalam dalam jarak jauh. Kita boleh menggunakan pelbagai media di sekeliling kita untuk mengekalkan hubungan dengan orang-orang dan mendorong mereka. Minggu ini, saya baru sahaja cuba membantu 2 orang peminat Alkitab untuk berhenti merokok. Walaupun saya tidak boleh bersama mereka secara langsung, namun saya mengirim teks dan menelepon mereka setiap hari. Jika Rasul Paulus hidup hari ini, dia akan melakukan perkara yang sama. Kita harus terus berhubungan dengan orang-orang jika kita mahu melihat mereka bertumbuh dan menjadi murid-murid yang matang. Walaupun ini hanya mengambil sedikit masa di pihak kita, namun kita dapat menuai hasil yang kekal. Semoga Tuhan membimbing dan memimpin usaha kita untuk mengekalkan hubungan antara satu sama lain. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang berada di dalam kerajaan syurga, terima kasih Bapa atas pelajaran dan juga peringatan yang Bapa berikan kepada kami pada pagi ini. Biarlah ini mengajar kami, membuka hati dan pikiran kami untuk kami mempergunakan semua kemudahan yang ada, semua kebolehan yang ada, begitu juga dengan talenta yang Tuhan telah berikan kepada kami untuk kami terus melayani. Terima kasih kerana Bapa akan sentiasa membimbing dan memimpin usaha kami, agar kami dapat mengekalkan hubungan yang baik dengan sahabat-sahabat dan juga orang yang berada di sekeliling kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin.